Faktor sepunya bermaksud faktor yang sama. Untuk carikan faktor sepunya, kita mesti carikan faktor dahulu. Lepas carikan faktor, kita bulatkan nombor yang sama. Itu adalah jawapan faktor sepunya. Ini merupakan cara kedua mencarikan faktor dan merupakan cara yang cikgu lebih suka kerana lebih cepat. Sama juga carikan faktor dan bulatkan nombor yang sama. Itu adalah jawapan. FSTB ialah faktor sepunya terbesar. Kaedah pertama ialah kaedah menyenaraikan. Kita menggunakan cara tadi untuk carikan faktor sepunya. Daripada jawapan, kita tentukan nombor yang terbesar. Di sini, nombor yang terbesar ialah 6. Oleh itu, jawapan ialah 6. Kaedah kedua ialah kaedah pembahagian berulang. Kita membahagikan dua-dua nombor dengan nombor yang sama.
dan mula dengan nombor yang kecil. Boleh cuba dengan 2 ataupun 3 ataupun 5 dengan nombor yang kecil dahulu. Nombor yang di sebelah kiri kita darabkan, itu adalah FSTB, jawapan. Kaedah ketiga ialah kaedah pemfaktoran perdana. Sekiranya anda sudah lupa apa itu pemfaktoran perdana, anda boleh rujuk pada video part 1. Di sini kita akan pilih nombor yang sama pada dua-dua nombor. Untuk soalan ini, dua-dua nombor ada 2 dan 3. Oleh itu, kita akan menggunakan 2 dan 3 untuk darabkan dan jadikan jawapan. Semasa soalan tidak menentukan apa-apa cara, lebih baik anda menggunakan cara pembahagian berulang kerana cara ini dapat menjimatkan masa dan dapatkan jawapan dengan cepat. Untuk soalan yang ada 3 nombor bulat, anda mesti pastikan 3 nombor bulat itu boleh dibahagikan dengan nombor yang sama dan mesti mula dengan nombor yang kecil dahulu.